yang tambah kita risau sebenarnya adalah kebelakangan ini peningkatan berlaku kes-kes baru. Walaupun kita dapati banyak merupakan kes-kes import, tapi daripada kes import itu telah pun menular di dalam komuniti. Jadi kalau rakyat ataupun orang ramai tidak patuh kepada SOP seperti mana yang kita lihat di dua buah restoran yang telah kita tengok pagi tadi, penularan itu akan menjadi lebih cepat.